Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Kerajaan cadang penjara 20 tahun, denda RM50,000 pada pedofil buat live stream. Kalangan yang menyertai siaran langsung dalam talian bersifat seksual melibatkan kanak-kanak bawah umur boleh dikenakan hukuman penjara 20 tahun mengikut Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Othman Said. Mereka juga boleh dikenakan hukuman denda RM50,000 jika sabit kesalahan, kata Azalina. Ini termasuklah pelaku yang mengarahkan pencabulan atau menerima wang daripada live stream. Ia juga terpakai kepada mereka yang meninggalkan komen di live stream seperti memberitahu kanak-kanak untuk buat apa dan pakai apa, katanya dalam sidang media di parlimen hari ini. Azalina menjelaskan ia antara pindaan yang akan dibuat terhadap akta tersebut yang akan dibentangkan di parlimen pada 27 Mac ini. Katanya kesalahan lain yang akan dimasukkan ke dalam akta itu adalah ugutan seksual yang melibatkan penggunaan gambar tidak wajar kanak-kanak sebagai bahan ugutan. Pesalah boleh berdepan hukuman penjara sehingga 10 tahun. Dia berkata kanak-kanak yang menggugut anak-anak lain dengan gambar seumpama itu juga akan dikira sebagai pelaku. Ini merupakan antara fasa pertama pindaan melibatkan undang-undang berkenaan mangsa di bawah umur, inisiatif yang diumumkan Azalina 2 minggu lalu.